di depan CP. So, bahan-bahannya ialah lada hitam, lada putih, sedikit garam, mentega, bawang putih, sos cili, kicap manis, cube ayam, jus lemon, daun bawang, cili kering kisar, mayonis, bawang putih dan serai yang dikisar, tepung jagung, mushrooms, carrot dan salad yang dah dipotong, dan kentang yang dah dilengek. Dan akhir sekali kita ada kambing. Dan akhir sekali kita ada daging. Jom kita mula masak. First, kita akan ambil daging. Daging ni degil, so kita kena rotan dia. Degil lagi kita nak pergi sekolah. Rotan. Kita kena rotan dia sampai dia empuk. Kita terbalikkan. Itulah degil lagi tak nak pergi sekolah. Kena rotan. Okey. Kita dah siap rotan daging tu. Ambil. Okey, kita ambil mangkuk. Balik. Kita ambil sekolah kan? Okey. Lepas tu, kita masukkan sos tiram. Dan sedikit garam. Oh ni, kita masuk ni. Dan kita akan adukkan. Kita akan serak ni. Dia dah mula mandi dah dalam rempah ni. Kita akan biarkan dia selama 1 jam hingga ke 2 jam.
Kalau nak dia cair cepat, kita kena gaul. Kalau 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 tak gaul nanti dia cair lambat. Tutup api. Besarkan api. Dan kita kena gaul. Masukkan air. Okey, Siti lupa tadi kita kena masukkan black pepper. Kita kena kacau. Masukkan sedikit air. Semua ya. Kita kacau. Kacau-kacau dia hingga dia jadi kuning sikit. Kacau. Okey dah. Lepas tu kita masukkan wah, naik bau wah. Sekarang ni kuah dah pekat. Jadi kita dah boleh guna api dah. Dan dah siap. Sedap ni bau. Tak sabar nak makan. Seru. Okey, Siti akan tunjukkan macam mana nak bakar steak. Mula-mula kita buka api. Masukkan api sikit dan kita akan masukkan ni mantega. Kita akan tunggu daging kita masak. Kita angkat dia buat ikan. Dan kita tunggu sampai dia masak. Sedapnya bau. Tak mungkin nak lapar. Siti dah lapar. Dan kita akan buat lagi dulu. Sekarang kita akan ambil sedikit. Kita balikkan dia. Wow, dia punya belakang bentuk le. Sedapnya. Tunggu dulu. Dia dah naik bau. Sedap bau. Dia nak makan.
Jom kita makan. Okey, inilah resepi Sipi. Dia buat bentuk love. Sekarang Sipi nak makan. Rendah sangat. Sedap. Makan daging bentangan. Sedap. Mm.